ajarannya. Dipersilakan cikgu. Baik, terima kasih uh, Ustaz Mawaridi moderator kita eh yang sentiasa bersama dengan Edidate dan kelas jarah eh. Uh, Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah SWT kerana kita pada pagi ini eh sekali lagi diizinkan untuk berkongsi ilmu. Uh, jadi saya ucapkan assalamualaikum kepada anak-anak SPM, guru-guru ataupun ibu bapa yang hadir eh, uh, pada kelas kita pada pagi inilah. Eh. Baik, uh, kita sambung uh, topik kita dengan uh, tajuk yang masih bab tujuh. Perincian kita pada pagi ini ialah Sistem Raja Berpelambagaan. Uh, sistem Raja Berpelambagaan 7.12. Uh, kalau pelajar tengok eh. Baik. Ha, uh, 7.12 ini, tajuk ini kebiasaannya sangat penting khususnya dalam mengikut isu-isu semasa kita pada tahun inilah eh. Uh, isu kita pada tahun ini banyak berkait tentang Raja Berperlembagaan. Uh, cuba kita tengok dalam bulan tiga bagaimana Agong membubarkan Parlimen, ah uh, Parlimen pula ya. Eh. Agong uh, Dapat meneruskan dengan memilih Perdana Menteri kita yang baru. Ha, norma baru, bentuk baru tu eh. Ha, dan kita tengok, walaupun tanpa pilihan raya, ada perubahan dari segi pucuk pimpinan pentadbiran negara kita. Ha, Okey, Baik. Ha, jadi boleh rujuk pada skrin. Ha, saya mula dengan agak perlahan supaya pelajar jelas eh. Kalau tak jelas, nak bertanya boleh tulis dekat chat eh supaya saya boleh jawab dengan cepatlah eh. Baik. Dalam muka surat yang pertama ini, pelajar banyak soalan yang boleh diambil terutamanya definisi. Ha, kalau kita tengok di sini eh. Kita tengok pada soalan SPM. Ha, cuba kita tengok soalan SPM ini. Kali terakhir dia keluar ialah pada tahun 2010. Okey. Bila saya sebut 2010 bermasuk dalam uh, sukatan yang lama lah eh. Aku tengok soalan yang pertama itu. Dia minta tentang maksud raja berperlembagaan. Ha, maksud raja berperlembagaan. Soalan SPM ulangan 2018. Uh, cerayan B, dia tanya tentang bidang kuasa yang dipertuan agung sama macam soalan SPM 2010. Ah ha, ini ulangan ni. Ah eh? ha, ini ialah soalan 2010. Ini bermaksud apa yang kita nak belajar pada hari ini dalam muka surat yang pertama ini kalau tengok muka surat 167 dan 168 sangat penting. Okay sangat penting. Ha, sebab kita tak boleh tinggal apa itu raja berperlembagaan okey kita tengok kalau soalan tanya apa itu maksud raja berperlembagaan cikgu tulis di sini soalan apa maksud raja berperlembagaan ha, eh apa maksud kadang-kadang soalan ditanya apa yang anda faham Ha, ataupun ditanya terangkan eh sistem raja berperlembagaan di negara kita. mana-mana ha, boleh. Ah ha, dia tak kisah eh yang penting jawapan sama. Okey, kita cuba tengok jawapan. Kalau kita tengok jawapan ha, eh sistem raja berperlembagaan ialah sistem pemerintahan beraja. Mengikut peruntukan perlembagaan. Ha, eh? Dalam sistem raja kita ni ada perlembagaan. Contohnya, sistem yang di Pertuan Agung yang kita belajar bertukar selama lima tahun sekali. Ha, itu agung. Itu yang uniknya negara kita. ya. Eh? Tak ada di negara lain sistem ikut giliran. Ha, ikut giliran ni. Eh? Ha, sekarang ialah uh, yang di Pertuan Agung daripada Pahang selepas pahang siapa ha, siapa boleh bagi respon selepas pahang siapa yang depa tuan agung kita ha, cuba kita tengok ha, siapa timbalan yang di pertuan agung adakah perak atau johor ha, itu kita tengok dalam sistem penggiliran ha, di negara kita pelajar boleh tengok pada gambar muka surat belakang-belakang ni ya ha. sebab kalau kita tengok sistem penggiliran kita Okey, kita tengok di sini. Uh, sekarang ini kalau kita tengok ialah Sultan Pahang. Nampak eh? Uh, Pahang lah. Agung Pahang selepas Pahang ialah Johor. Lepas Johor, Perak. Bermaksud pengganti yang dipertahankan Agung selepas ini ialah daripada negeri Johor. Kalau ikut sistem uh, giliran kita lah eh. Uh, itu yang pertama. Ha, jelas eh? Okey? Setakat ini okey pelajar? Ha, tolong tulis dekat chat jelas ataupun masih uh, tidak faham. Eh? Kita baru masuk awal-awal ni. Ha, kalau jelas, mudah kita punya sistem pengajaran. Okey? Ha, boleh bagi respon kalau ada. Ha, Nadal Huda, terima kasih. Ha, eh? Nabila Ah, ha, okey, siap tangan lagi ni bila cikgu pun buat tangan jugalah ya. Okey, Ain Ismail. Okey, terima kasih Ain. Ada yang lain lah. Okey, good. Ah, ha, Pinggu, lama tak tengok cerita Pinggu eh. Okey, ha, kita tengok perenggan kedua. Ah, ha, ini jawapan yang kedua. Tadi ialah F1. Ah, ha, ini cikgu letak fakta 1. Okey, fakta 2. Ah, ha, kalau kita tengok fakta 2, yang di Pertua Agung ni dia bertindak, bertindak ya, eh, bermaksud dia melakukan sesuatu hasil daripada nasihat Perdana Menteri. Ha, itu kita tengok Agung kita ni dengan PM kita hari ini buat video conference. Ha, sidang video ha, sembang mungkin melalui stream macam kita ataupun melalui meet ha, untuk melihat situasi PKP negara. Ha, tengok eh, ini ialah F2. Fakta dua. Okey. Yang ketiga, kalau kita tengok, tidak boleh bertindak kecuali dalam perkara tertentu. Ha, dalam perkara tertentu, perlu juga Agung membuat budi bicara dia sendiri. Ha, contohnya kita tengok dalam kemelut sistem politik negara. Ha, akhirnya Agung yang menentukan. Ha, eh? siapa yang layak menjadi Perdana Menteri. Ya, itu kita tak payah cerita panjang lah ya. Itu sekadar pelajar tahu aa, tentang sistem negara kita yang unik tu ya. Okey, ini F3. Okey, ha, katakan dia memakan 4. Yang keempat, aa, ini. Pelajar dah belajar sekian lama. Agung kita ini dipilih di kalangan sembilan orang Raja Melayu. Ha, daripada sembilan buah negeri, ha, daripada 9 buah negeri, ha, pelajar boleh rujuk gambar yang ada dalam buku teks tu, eh, ha, pada muka surat yang cikgu tunjuk tadi. Nah, ha, eh, ha, di sini kita tengok sistem yang di Pertuan Agung kita ni, uh, dia bermula daripada uh, Tunku Abdul Rahman, eh, ha, Tunku Abdul Rahman ni Agung. Yang pertama, uh, dan diikuti oleh uh, Sultan Selangor, Perlis dan sebagainya. Uh, dan seterusnya lah eh. Okay. Uh, itu kita tengok uh, yang pertama eh. Uh, jadi pelajar mungkin boleh uh, nampak. Ada empat fakta di sini. F4. Uh, F4 eh. Ha, kalau kita tengok, cikgu ulang balik sistem pemerintahan beraja uh, yang bertindak mengikut nasihat Perdana Menteri uh, bertindak sendirian kecuali atas budi bicara dan terdiri daripada sembilan raja-raja uh, Melayu. Uh, pelajar boleh tanda macam itu juga uh, sebab kalau soalan keluar macam ini, uh, dia minta empat Eh, soalan SPM dia minta empat. Empat lah. Bermaksud satu pun kita tidak boleh near miss. Okay. Ha, tak boleh near miss yang ini. Ha, senang saja kita nak ingat eh. Ha, sistem pemerintahan beraja. Nasihat Perdana Menteri. Menggunakan budi bicara dalam bidang tertentu. Sembilan Raja Melayu. Okey. Yang kelima. Ha, ada lima fakta. Yang kelima ialah pemilihan yang dipertuan agung mengikut peruntukan perlembagaan F5. Ha, peruntukan perlembagaan ni bermaksud sistem giliran yang dah ada ha, dalam negara kita tu ya. Eh, Bergilir-gilir ni. Eh, agak unik negara kita berbanding dengan negara lain ni. Eh, ha, sebab kita telah belajar negara lain mungkin mengamalkan sistem republik. Eh, ha, minggu lepas kita belajar, kan? Ha, contohnya negara Singapura, dia tak ada raja. Eh, negara Indonesia, dia mengamalkan juga republik. Eh, ha, yang raja kita, ada juga raja berbeza macam kita, beza dengan negara Thailand. Ha, eh, baik. Nah, ha, itu kita tengok yang pertama. Ah, ha, yang pertama soalan yang akan ditanya ini saja eh apakah maksud raja berpelembagaan sebab dalam kertas satu kalau kita tengok ha, dalam kertas satu ini setakat ini sistem raja berpelembagaan ini tidak pernah disoal tak pernah eh ha, pelajar boleh tanda ingat oh kertas satu tak pernah tapi jangan tak baca eh sebab Kertas satu kalau kita tengok Kebanyakannya ialah Bidang kuasa yang dipertuan agung ha, Yang kita akan sentuh nanti ha, Ini bidang kuasa ni ha, eh. Yang kita akan sentuh Yang ini memang Beberapa kali uh, Disoal dalam SPM ha, Kali terakhir ialah SPM 2016 oh, Lama dah eh ha, Jadi hati-hati pada dah lama tak ada soal. Jadi kita jadikan sebagai satu perkara yang perlu kita berikan perhatian Eh? Okay, good. Setakat itu clear. Muka surat kita yang pertama. Tengoklah ini agung kita. Ini adalah Raja Perlis. Ha, dalam gambar ni Raja Perlis Eh? Agung kita yang ke-12. Ha, okay? Okay. Kalau kita tengok di sini pelajar kalau nak tambah lagi jawapan boleh ambil pada sudut maklumat ini raja berperlembagaan merupakan tonggak negara eh dan ketua agama negara boleh kita ambil juga sebagai jawapan tambahan ha, kita nampak di situ eh ha, jadi kita ada enam pilihan jawapan untuk menjawab empat. Ha, kalau dapat jawab semua memberi semua lagi bagus eh ha, sebab harapan cikgu eh kalau boleh kita sempat uh, selesai bab ini sampai pilihan daya eh sebab kita sambung cuti PKP ni lagi berapa sebulan ha, mungkin naik sekolah lepas itu lah eh ha, jadi kita nampak eh okey ha, jelas eh okey setakat ini tak ada lagi latihan di bahagian ini eh Ha, latihan belum lagi sebab latihan hanya ini saja apakah maksud raja berperlembagaan ha ini saja latihan kita kalau soalan tanya uh, pelajar boleh bagi jawapan uh, di sinilah ha, sebab ada pelajar yang mesej cikgu dia dah buat latihan ini maksudnya dia dah belajar dah ha, dia kata cikgu saya dah belajar bab ini ha, jadi saya kata kalau nak belajar datanglah join lagi lagi Sekali lagi kelas mungkin boleh menambahkan ilmu eh. Ha, itu kelas kita pada pagi inilah eh. Okay good anak-anak. Okay ada nak tanya? Ha, boleh tulis dekat chat kalau ada yang nak bertanya. Ha, sebelum cikgu pergi pada muka surat yang kedua. Ha, ini muka surat yang penting. Ha, bidang kuasa yang dipertuan agung. Kalau ada pelajar nak bertanya boleh tulis dekat chat. Okey. Eh? Ha, bolehlah cikgu uh, jawab mana yang cikgu rasa uh, jawab mengikut buku teks. Ha, eh. Okey, ada? Okey, macam tak ada apa. Okey. Kita tengok bidang kuasa yang di pertuan Agung. Kalau tengok soalan SPM yang dulu-dulu 2010, Allahuakbar, eh. Markahnya berapa? Abang kakak kita okey cikgu Zul pelajar perlu hafal ke sistem pengeliran agung a uh, cikgu rasa tak perlu kot. Zul eh cukup Zul memahami boleh eh uh, okey cikgu sentuh balik cikgu tunjuk tentang markah ni abang kita kita dulu kakak abang uh, yang jawab 2010 cuba tengok markahnya berapa 12 Ha, sekarang tak ada dah eh. Markah sebanyak ini. Tahun 2018, SPM ulangan 8. Bermaksud kita cuba cari 10. Uh, nah, ha, jangan 8, jangan bagi 8. Ngam-ngam eh. Kita cari 10 jawapan. Baik. Key ini, key eh. Pelajar keluarkan seberapa banyak yang ada kata kunci ketua, okey cuba tengok, okey pegang saja ketua, nanti pelajar sambung jawapan. Ha, pelajar boleh tulis dekat chat. Yang dipegang agung bidang kuasanya beliau ialah ketua, ketua apa? Baik kita keluarkan dulu seberapa banyak nama ataupun tugas agung sebagai ketua, okey. Yang pertama, agung ialah ketua negara. Sorry, ada hujah cantik, cikgu ambil warna merah. Okey. Okey, kita keluarkan ketua dulu. Ketua negara. Satu maka. Okey. Dot pertama eh. Dot yang ketiga, agung ketua tertinggi angkatan tentera bersenjata. Sorry, ketua tertinggi angkatan bersenjata. Okey, dua. Baru bagi fakta saja ni, eh, belum bagi huraian. Yang ketiga, agung ialah ketua agama Islam. Okey. Kalau kita tengok di sini, ketua saja pelajar ada tiga fakta. Tiga markah. Ha, markah kita lapan. Okey. Cuba kita tengok dengan ketua berapa pelajar dapat. Okey, pada boleh tulis dekat chat jawapan semula untuk kita fresh, untuk kita kongsi jawapan dengan pelajar. Hai, eh. keluarkan tugas agung sebagai ketua dalam perlembagaan. Ha, pelajar boleh tulis dekat chat supaya pelajar-pelajar yang ha, lambat masuk dia nampak apa yang kita belajar hari ini. Ha, eh? Ha, tugas agung sebagai ketua ha, boleh tulis dekat chat ya eh? okey ha, itu cikgu letak dengan pen merah ha, eh, okey itu fakta eh huraian okey tengok sini huraian hari ni kita nak masuk ni agung mengetuai tiga badan kerajaan Tiga badan kerajaan. Ha, iaitu, cikgu letak huraian. Cikgu letak contoh dengan warna purple. Badan perundangan. Nanti kita sentuh badan perundangan. Badan pemerintah. Dan badan kehakiman. Ha, ini kita akan sentuh selepas ini. Okey, baik. Dengan menghafal dot yang pertama ini, pelajar dapat tiga markah. Okey, markah kita lapan. Tiga, tambah dengan dua ketua tadi, pelajar dah dapat lima. Okey, cuba pelajar tulis dekat chat jawapan yang pertama. Yang ada fakta, huraian, contoh cuba tulis dekat chat. Ha cikgu bagi masa. Okey, untuk dapatkan 3 markah. Ha okay. okey. Ha untuk dapatkan 3 markah. Jawapan yang pertama ni. Okey, ha cikgu masih menunggu jawapan. Uh, daripada pelajar kalau ada eh uh, tiga jawapan pertama ah uh, agung sebagai ketua negara mengetuai tiga badan kerajaan iaitu badan perundangan uh, ingat satu pun pada cikgu dah okey ingat tiga lebih baik ah okey tengok Nurin punya jawapan ha, Nurin ni anak murid cikgu ni Ha, Ketua Negara Nurin mengetuai tiga badan kerajaan. Good Nurin. Bagus Nurin. Berselimut ke gambar Nurin ni eh? Ha, tengah berselimut kot eh? Ha, tak apa Nurin eh? Ha. Okay good Nurin. Satu percubaan yang baik. Puteri Agung Ketua Negara mengetuai badan perundangan. Ha, Puteri tertinggal satu tu mengetuai tiga. Ha, tiga badan. Haa. Okey Zul Ketua Negara Tiga Badan Good ha, Puteri tadi dia tinggal satu Key eh, Tiga ha, dua, dua, dah tepat ha, Puteri dapatlah dua markah eh Okey Kita dapat tiga oh, HDSD Ketua Tiga Good Betul eh Okey good Tahniah ha, Maksudnya pelajar Siti Non Nabilah pun Okey good Betul jawapan ha, Kita nampak banyak okay lah eh Baik kita tengok seterusnya, kita sambung ketua yang kedua. Ha, nanti pelajar, ha, banyak bagi jawapan. Bagus, terima kasih semua atas respon. Ha, seronok cikgu pelajar bagi respon ni. Okey, kita tengok huraian pula pada dot yang ketiga. Ha, eh? ha, nanti pelajar tanya, kenapa cikgu lompat dot kedua? Cikgu nak bagi pelajar hafal yang perkataan ketua dulu. Ha, nanti kita tengok yang lain sebagai tambahan. Okey, kita tengok dot yang kedua. Kita tengok ada warna biru. Ha. Yang di Pertuan Agong berkuasa mengampunkan. Nampak, eh? Dan menangguhkan hukuman di Mahkamah Tentera. Baik. Untuk dot yang ketiga ini, mungkin tiga markah. Tapi cikgu letak dua markah. Haa. Dua markah tambah tiga, lima. Markah kita tadi berapa? Lapan. Okay, good. Kita tinggal dot yang keempat. Kita pergi dot yang kelima. Ada contoh di situ. Dan huraian. Okay, good. Dia bagi huraian. Ialah. Bagi negeri baginda sendiri. Ha, kalau agung tu Uh, daripada Pahang Agung sekarang ...dia ketua agama Islam lah eh dan bagi negeri-negeri lain ha, negeri baginda sendiri ha, uh, ketua agama bagi negeri baginda sendiri dan juga bagi negeri-negeri lain yang tak ada uh, yang sorry yang ketuanya ialah yang dipertua ha. kalau yang dipertua Uh, yang dipertuk agung ialah ketua ha, nampak? Pulau Pinang wilayah ha, kita nampak di situ eh ada dua benda di situ beza cikgu nak bezakan ha, Pulau Pinang, Melaka, wilayah Persekutuan, Sarawak, Sabah negeri yang wilayah ketua agama dia ialah agung Okey, pelajar eh kalau kita tengok tiga tambah dua lima sini mungkin dua atau mungkin 3. Ha cikgu letak 2. 2 markah. Pelajar dah dapat 7 markah. Markah kita nak ambil 10, di mana kita nak senang lagi nak ingat. Okey. Cikgu minta pelajar pergi kepada dot yang ke mana? Dot yang keempat. Ha di sini. Dot yang keempat. 1 3 empat lima. Okey. Dot yang keempat. Pelajar. Yang di Pertuan Agung ini bertanggungjawab menjaga dan memelihara kedudukan istimewa orang Melayu. Kita nampak di situ eh. Dan nampak. Boleh membincang istimewa kedudukan melalui Majlis mesyuarat Raja-Raja. Baik pelajar eh, di sini mungkin dua markah pelajar dah dapat full mark, full mark markah. Ha, cikgu tayang balik atas tiga tambah dua lima tambah dua tujuh tambah dua sembilan. Ha, jadi kita nampak di situ uh, hebatnya kuasa yang dipertuan agung di negara kita ha, eh? ha, kalau kita tengok yang lain-lain tu pelajar boleh baca lah eh? ha, membubarkan parlimen pun agung juga, melantik Perdana Menteri pun agung juga undang-undang darurat pun agung, banyak jawapan lain yang pelajar boleh ambil, nampak sini eh? melantik Perdana Menteri kita ha, Perdana Menteri kita yang dilantik pada bulan bila? Ha, pada bulan uh, Hujung bulan 3 tu kan ha, Dilantik Melantik Perdana Menteri ha, Melucutkan Jemaah Menteri ha, Kabinet juga boleh dilucutkan Atas nasihat Perdana Menteri Lucutkan tu nak buat perayaan raya lah eh Baik Mengistiharkan Undang-Undang Darurat Ha, eh, darurat ni macam kita PKPD ni uh, tak adalah darurat eh, dia mahu diperketatkan dia macam uh, rancangan Brings dulu eh, zaman komunis yang ada kawat-kawat berduri bagi mengelak uh, komunis mendapat bantuan daripada Min Yuan eh. Ha, ok dan yang lain-lain, Ah -lain, ha, ini nampak Agung yang terakhir melantik kebanyakan uh, pengurusi dan ahli Suranjaya. Yang ini sekadar kita bacalah. Kalau pelajar faham, okey tak faham pun tak apa. Sebab markah dah maksima. Eh? Okay. Okey, pelajar-pelajar. Uh, ada nak tanya setakat ini? Jadi kalau kita tengok, cikgu dah cuba jelaskan dua tajuk utama yang kita kena faham berkaitan dengan sistem raja berperlembagaan. Ha, jadi kalau pelajar faham maksud pelajar faham bidang kuasa alhamdulillah lah. Ha, bermaksud objektif kita hari ini tercapai. Hmm, okey. Ah, ha, habislah kita ni dua muka surat ya. Ha, kita nampak yang lain tu kita baca. Ha, ini kita tengoklah gambar ini istana negara eh. Istana lama lah eh. Ha, nampak istana negara. Ha, Okey, cikgu gurmit. Cikgu nak tanya apa itu undang-undang. Undang-undang. Ah, undang -undang. undang, -undang. Ha, undang, -undang. ni perlembagaan. Sebuah negara yang diiktiraf eh. Kita mesti ada undang-undang negara. Eh. Yang mana semua perlu patuh. Macam kita tengok Nabi Muhammad kan Rasulullah dalam perlembagaan Madinah dia buat undang-undang dulu baru menubuhkan negara. Ha, jadi dalam negara kita yang kita cintai ni mestilah ada undang-undang. Kita kena patuh pada undang-undang. Kelas sampai pukul 11.10, eh. Ada tak soalan minta? Namuk tak ada. Setakat ni tak ada masalah kan, eh? Ha, tak ada lah, eh. Namuk penuh. Undang-undang undang, -undang, -undang, -undang. Ha, okey, darurat ini bermaksud di bawah pemerintahan tentera. Ha, tentera berkuasa penuh ha, tengok macam disimpan renggam kan ha, yang PKPD kan diperketatkan